Assalamualaikum dan salam hormat. Semasa 4 bersama saya, Sahih Samsudin. Malaysia telah memulakan perbincangan untuk mendapatkan ubat merawat COVID-19 keluaran syarikat pharmaceutical berbekalan di New Jersey, Amerika Syarikat. Langkah inovatif itu dilakukan sebagai persediaan memasuki fasa endemik. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin dalam ciapan di Twitter memaklumkan perolehan ubat itu menjadi usaha tambahan selain pemberian vaksin. Ketika ini, pil terbabit telah menjalani ujian klinikal. Ia dikatakan mampu mengurangkan risiko kematian dalam kalangan pesakit COVID-19. Selain mengurangkan jumlah kemasukan pesakit ke hospital sehingga separuh, ubat berbentuk pil itu merupakan pertama seumpamanya di dunia. Syarikat itu sedang mendapatkan kelulusan pihak berkuasa kesihatan Amerika untuk tujuan pasaran.